Ini pula di Kedah, kira-kira 3,000 pemilik akaun syarikat air Darul Aman Sada di beberapa kawasan sekitar Bandaraya Alustar dijangka mengalami gangguan bekalan air pada Rabu ini. Ia berikutan terdapat kerja-kerja pembinaan projek loji rawatan kumbahan dan pembentungan serantau berhampiran. Projek berkenaan membabitkan kerja pengalihan paip di Jalan Teluk yang dijangka bermula dari pukul 9 pagi hingga 3 petang termasuk masa pemulihan bekalan air. Pengguna dijangka terjejas ialah di Jalan Teluk Wanjah, Jalan Langgar, Taman Ambar, Lorong Sharif, Menara Zakat dan Taman Lumsum. Selain itu, kawasan Taman Hap Huat, Sekolah Rendah Jenis Kebangsaan Cina Jalan Langgar, Kompleks Malai dan kawasan sekitarnya turut akan mengalami gangguan bekalan air. Ketua Pegawai Eksekutif SADA Muhammad Suhaimi Muhammad Yusof menasihatkan pengguna di kawasan terbabit membuat persediaan awal dengan menyimpan air serta menggunakannya secara berhemah.